Dá lá pra um pouco. Cara, sexy boy. É. Ingat, meragi mijo. Ian beri meraka ne. Cik kayak meraka puma. Eh, ringo, mila tolio. Pelan. Cuteng. Cuteng. Nah, pelan dari orang dan jeruk pun ga. Tol. Ini kayaknya kalau kita. Ano yun rin ang white? Ano lang ako? Nakon man, pwede rong kulang. Ano yun yan? Yak. Oro. Apel sila kapya. Ah, laban. Saan nga labok oras ang guma? Hindi. Labo. Kalau kamu kalau nak tinggal kena jambat berani. Ya. Ada ni macam macam. Ingat tu. Ada macam hal yang nak kau buat tu. Orang dokter tu. Nah, orang dokter tu. Nah, kong jambat tu, bawa